Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Telah sampai kepada saya sebuah video agak masyur tersebar di media sosial beberapa hari ini Ayuh kita tonton Kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan Joget okay, ni hak terbaru ni joget apa dia? Joget Yahudi Mula-mula kita rasa eh Betul ke Yahudi dua tiga orang atau ke kita betul sungguh step ngondonya sama dengan Yahudi kanan kiri dua kanan dua kali kiri dua kali lepas tu tunduk ke depan sama sepiji tak boleh kata apa memang Yahudi ha, ini masuk dalam hadis man tashabbaha bi qaumi fahuwa min barang siapa menyerupakan dirinya dengan satu agama lain dia termasuk puak agama itu adakah jadi kafir yang joget Yahudi dalam TikTok itu dua jawapan Yang pertama Haram sahaja Semata-mata ikut kerana kejahilan Yang kedua Dia tahu dah benda tu daripada perkara yang haram Dihalalkan pula Lepas tu jadi kafir Na'udzubillah Baiklah kita sudah pun mendengarnya ya Okey Sempena satu syawal tahun ini Kita maklum tersebar beberapa video di TikTok khasnya di mana ada sebahagian orang apabila hendak menerima duit raya tak kisahlah dia tu muda ke tua ke apa ke akan berjoget-joget terlebih dahulu barulah ada orang bagi duit raya padanya kan okey dan daripada video itu beberapa asatizah ustaz ustazah sudah pun menegur tak payah buat macam tu okey ha, teguran-teguran yang bagus dan kita sokong ada yang teguran seperti ini cuma Ustaz Azhar Idrus Beliau lebih sikit tegurannya tu Iaitu sampai mengkafirkan Haa ok kita dengar Kalau orang tu melakukannya dalam sesuana, suasana jahil Itu haram Jika sudah tahu tapi dia tetap menghalalkannya Maka ya, itu sudah jatuh kafir Haa jadi yang Azhar Idrus punya video ni Lebih masyur tersebar Sebab Bukan teguran sebab teguran Ustaz dengan Ustazah lain pun tegur ya sebab beliau mengkafirkan orang yang tetap hendak melakukannya ya. Jadi ini adalah sesuatu yang serius yang perlu kita beri perhatian. Sebab kita tak mau adanya budaya kafir mengkafir secara mudah. Tak kisah meskipun yang melakukannya ialah seorang ustaz, meskipun yang melakukannya ialah seorang ustaz yang masyhur Baik, sebelum itu hadis yang dibacakan oleh Ustaz Azzaid terus betul ke? Ha hadis tu betul ya. Dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dalam sunannya hadis nombor 4031 dengan darjat yang sahih di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya sesiapa yang menyerupai satu kaum maka adalah ia adalah dia kaum itu. Senada dengan hadis tersebut ialah sebuah lagi yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam sunannya hadis nombor 2695 di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya bukanlah dari kalangan kami sesiapa yang menyerupai dengan selain kami Adapun orang Yahudi mereka menegur dengan memberi isyarat satu jari sementara orang Nasrani pula menegur dengan memberi isyarat dengan tangan Okey, angkat tangan macam tu. Okey. Ha, tak ada dalam hadis tu tapi yang bagi dia masukkan kita sesama umat Islam tegur dengan assalamualaikum bukannya dengan angkat jari ataupun angkat tangan macam tu. Jadi yang fokus kita di bahagian awal hadis tu di mana baginda bersabda bukanlah dari kalangan kami sesiapa yang menyerupai dengan selain kami. Baik, hadis-hadis ni yang pertama tadi Hasan Soheh, yang kedua ni Hasan. Kita bukan sekadar baca hadis terus keluar hukum tapi kita kena kaji dulu. Apakah penyerupaan yang dimasukkan dengan hadis-hadis ini yang sebenarnya ditegah? Dan jika seseorang itu melakukannya, apakah hukumnya? Kita kena ingat juga sebab kalau kita kaji sirah Rasulullah SAW, baginda sendiri apabila adanya kaum tertentu, daripada Afrika ke negara mana ke yang menghadiahkan jubah ke pakaian apa ada yang bagi dia pakai ada yang bagi dia tak suka color ke apa bagi dia bagi sahabat lain berarti sahabat lain pakai tapi yang pentingnya bila pakai jubah yang dihadiahkan tu bukankah menyerupai kaum itu ha kan so di situ sudah ada penyerupaan ha macam manakah penyerupaan yang yang ditegah oleh hadis-hadis ini ya jadi penyerupaan ini terbahagi dua sesuatu yang merupakan umum umum ni maksudnya macam pakai t-shirt ha saya pakai t-shirt sekarang ni kan so ini bukanlah penyerupaan yang dilarang sebab memang banyak orang pun memang pakai t-shirt sebagai contoh Ataupun mungkin yang pakai kot ke, pakai tie ke, mungkin yang sedang bekerja kan. Saya pun kalau bila bekerja, pakai-pakai yang seragam juga. Pakai yang seragam uh, pilot, uniform pilot yang menyerupai dengan, dia menyerupai semua pilot lah ha, kan. So bukan inilah yang dilarang ataupun yang dimasukkan oleh hadis-hadisnya. Bukanlah penyerupaan yang memang sesuatu yang telah tersebar, sesuatu yang memang secara umum penyerupaan yang dimasukkan oleh hadis-hadis ini ialah apa yang merupakan ciri khusus kaum kafir. Apa yang merupakan ciri khusus? Maaf, ciri khusus, okey. Kaum kafir yang bila kita nampak tu kita akan identify, kita akan kenal, eh ini kaum itu. Ha. Jadi sebagai contoh joget. Joget yang dilakukan di TikTok tu bila disemak-semak memang adanya kaum Yahudi yang juga berjoget sedemikian. Ha, okay, jadi ha, inilah yang menjadi isu. Okay, baik. Sekarang ini bila sedah pun menyerupai secara khusus sesatu kaum, apakah pula hukumnya? Baik. Jika ia sekadar penyerupaan, maka ia adalah sesuatu yang ditegah, dilarang ataupun kita sebut makro hukumnya. Alright, makro hukumnya, ia hanya menjadi haram. Ia hanya menjadi haram apabila melibatkan dua perkara. Pertama, Apabila kita mengikuti kaum itu, kita sampai menyelisihi, sampai menyalahi ajaran syariah Islam itu sendiri. Sebagai contoh, syariah Islam melarang kita daripada beribadah di kubur. Sementara adanya agama lain yang mereka ini ada ibadah-ibadah yang mereka lakukan di kubur. Apabila umat Islam mengikuti kaum itu, menyerupai kaum itu dengan beribadah di kubur, maka di situ barulah Ha, jatuh hukum haram. Sebab apa sekali lagi? Sebab syariat Islam dah begini. Ada pula umat Islam yang melanggar, menyelisihi syariat Islam itu kerana mengikuti kaum lain. Ha, okay. Di situ baru jatuh hukum haram. Itu yang pertama. Yang kedua yang haram itu boleh membawa kepada kekafiran pula. Macam mana? Apabila umat Islam menyerupai kaum dalam rangka ibadah mereka. Dalam rangka mereka beribadah. Sebagai contoh, katakanlah ada satu uh, penganut agama A, eh, kita tak nak semuk mana-mana agama, mereka ada cara ibadahnya sendiri, cara apa uh, gerakannya, ke sebutan-sebutannya ke. Maka ada pula di kalangan umat Islam yang pergi uh, menyertai ibadah mereka itu, uh, ikut juga perbuatannya sama, pergerakan-pergerakannya sama, ikut juga sebutan-sebutannya sama, itu barulah kita kata haram dan kafir sebab bukan sekadar penyerupaan tetapi penyerupaan ataupun menyerupai cara mereka beribadah bukan sekadar cara tetapi juga sebutan-sebutannya tu ah ha, di situ baru jatuh kafir okey para penonton yang dirahmati Allah kita tidak dengan mudah menjatuhkan kafir ataupun hukum kafir ke atas sesama umat Islam ini satu perkara yang penting kalau di sana ada benefit of the ada satu keraguan kesamaran maka kita um, orang putih sebut uh, give give him or them the benefit of the doubt uh, maknanya kita tak mudah mengkafirkan lah sebab masih ada ruang untuk kita mungkin yang itu muka mungkin yang ini ke semata-mata joget kalau kau dengar tu semata-mata ikut joget orang Yahudi boleh jatuh kafir nampak tak betapa begitu mudahnya menjatuhkan hukum kafir tersebut Okey, sebab kalau nak jatuhkan hukum kafir kerana semata-mata ikut. Ada perbuatan-perbuatan di kalangan umat Islam yang juga menyerupai kaum bukan Islam. Sebagai contoh sambutan Maulid Nabi, itu kan menyerupai sambutan Christmas oleh orang-orang Nasrani. Orang Nasrani menyambut kelahiran Jesus mereka yang mereka dakwa 25 Disember, kita pun menyambut kelahiran uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tarikh yang dianggap kelahiran baginda yang ini 12 Rabiul Awal. So mereka sambut kelahiran Jesus, kita pun sambut kelahiran Nabi Muhammad. Mereka sangka saja teka saja 25 Disember, kita pun teka saja 12 Rabiul Awal. Alright, di sini ada penyerupaan, di sini ada tasyabuh. Okey, kenapa tak tak pernah kita dengar pun kata hukum haram kafir? Tak ada kan? Boleh pula jadi bid'ah ah hasanah. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Para sahabat, tabi'in, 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 generasi awal umat Islam, mereka tak buat sebab mereka tahu itu tashabuh dengan kaum Nasrani. Contoh yang lain, Okey, contoh yang lain, aa, sambutan hari hol, H -O -L. H-O-L. Hol ini ialah ulang tahun kematian seseorang yang dianggap sebagai wali, aa, tuan guru, tok syekh ke apa ke. Sambutan hari hol adalah satu lagi tashabuh kepada agama lain di mana mereka menyambut ulang tahun kematian tokoh-tokoh uh, agama mereka. Mereka pun ada wali. Kalau Kristian, saint kan? Uh, saint. Uh, agama agama lain pun ada wali. Orang yang mereka anggap sebagai tokoh agama mereka ke apa ke. Yang apabila meninggal dunia ada sambutan. Sambutan ni bukan sambutan parti. Bukan? Tak, dia ada acara-acara agamanya apa semua tu. Sebiji. Macam sambutan hari hol yang dilakukan oleh sebahagian sebenarnya segelintir umat Islam. Okey? hari hol tu ya yeah, mereka baca ayat Quran ke zikir ke apa ke apa ke tapi sambutan hari hol tu juga hari hol tu sebenarnya tak ada dalam Islam yang ada daripada agama lain yang diambil dan diislamisasikan ha okey asalnya hari hol tu ulang tahun kematian tak ada dalam Islam ha, kita tak pernah dengar pun nak kata haram ke nak kata kafir ke tak ada pun okey ha, kemudiannya macam Uh, Suluk, amalan suluk oleh sebahagian orang-orang dalam tasawuf ke tarikat ke kan? Di mana mereka mengasingkan diri di sesuatu tempat terpencil. Mereka berpuasa, kalau tak puasa pun sekurang-kurangnya mereka jadi vegetarian. Tak makan daging, tak makan apa kan? Dan mereka fokus kepada berzikir sahaja. Uh, 10 hari, 20 hari, 40 hari, seminggu ke apa ke? Ini sebiji daripada agama lain. Uh, Yahudi, Nasrani, eh bukan. Uh, Hindu, Buddha, Yahudi pun mungkin ada juga kan? Yang macam budak tu yang pakai baju oranye tu pergi duduk atas gunung apa semua tu kan. itu ha, ambalan suluk mereka tu lah. So ini adalah tashabuh-tashabuh yang berlaku tapi kita tak dengar pun Ustaz Azza Ros mengkritik, membetul, menegur apatah lagi untuk mengatakan haram ke kafir ke. Semata-mata joget jadi kafir. Okay. Di sini jangan salah faham. Bukan saya sokong joget-joget ala Yahudi tu tak. Tapi itu dalam kategori yang kita kata ditegah yang hukumnya makroh. Tapi tak adalah ia sampai kafir. Okey tak adalah sampai membawa kepada kekafiran. Di sini ada satu contoh yang sangat baik bagaimana mereka ini suka menuduh kita para pencinta sunnah sebagai kononnya senang mengkafirkan mensyirikkan umat Islam padahal yang jelas terbukti daripada lisan mereka sendiri mereka inilah yang sebenarnya mudah mengkafirkan. Okey. Uh, jadi demikianlah ya ulasan, react dan Uh, kritikan saya jadi ringkasnya bagus ditegur tentang amalan joget tersebut saya yakin lah saya yakin di kalangan mereka yang joget tu untuk dapat duit raya saya rasalah pandangan peribadilah mereka tak tahu pun itu joget orang Yahudi entah macam mana secara kebetulan menjadikan sebab tak ada di kalangan orang kita yang nak pergi buat carian di Youtube ke apa ke cara joget ala Yahudi kemudian nak ikut kan jadi kebetulan mereka terikut Ataupun kebetulan cara joget mereka itu sama Lalu ustaz-ustazah sudah menegur Bagus, mereka pun tidak melakukannya lagi Kalau yang dah upload video pun Telah pun turunkan video mereka Alright Cuma yang menjadi concern saya ialah Apabila Azhar Hidros berkata kafir Alright Apabila dilakukan dalam suasana jahil, haram Okay Dan kalau tahu Maknanya dia menghalalkan benda yang haram maka kafir. Alright. So ini adalah satu uh, sikap takfiri, suka mengkafirkan yang berlebih-lebihan ya sebab tasabbuh memang ditegah dalam agama, cuma ada tingkatan-tingkatannya. Tasabbuh yang macam mana tu yang dilarang dan bila masuk dalam dilarang apakah ia makruh, apakah ia haram, apakah ia haram sampai mengkafirkan, sampai mengeluarkan seseorang itu daripada agama. Dan kalau nak kata kafir pun apa, apa dia kena badan yang berautoriti mufti ke jabatan fatwa ke apa ke bukan seorang ustaz secara peribadi ok so benda ni serius ya benda ini serius uh, sebab bila macam tu nanti ramailah yang yang duk yang fanatik yang, yang taksub pada ustaz Azai terus pun nampak je orang jogi apa ke ha kafir lah ni kafirlah lah ni kan satu yang serius ok baik um, saya akhiri dengan subhanakallahumma wabihamdika subhanakallahumma wabihamdika Asyadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa tubuh ilaika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh